Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hormat Parlimen Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua kerana telah memberikan sekali lagi peluang pada saya untuk meneruskan ucapan yang telah saya mulakan sekejap tadi untuk menandakan ataupun menunjukkan sokongan saya kepada ucapan yang telah diberikan dan juga usul yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Marang pada sebelah pagi tadi. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, sekejap tadi kita telah mendengar suatu ucapan dan juga kupasan kepada usul bagi cadangan meminda Akta 355 yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Marang sebagai pembawa usul, yang pada hemat dan juga pada pandangan saya satu ucapan yang cukup baik, yang cukup terang dan cukup jelas dalam memberikan erti dan juga penerangan mengenai hasrat yang hendak dibawa oleh usul yang tersebut. Oleh sebab itu, saya sebagai pembahas ketika ini memohon daripada rakan-rakan ahli-ahli Yang Berhormat sekalian supaya kita dapat mengadakan atau mewujudkan satu suasana perbincangan yang sehat, perbincangan yang profesional dan tidak ada yang emosional, kerana kita adalah orang-orang yang dapat membuktikan kematangan kita sebagai ahli-ahli parlimen, saya rasa, dan ianya menjadi tontonan di seluruh negara. Malahan saya mendapat satu WhatsApp daripada seorang rakan saya yang berada di Jerman sekarang ini yang mengikuti apa yang berlaku di dalam parlimen kita ini. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, dalam hal ini saya ingin menyatakan dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa saya bukanlah orang yang paling arif ataupun orang yang paling bijak dalam memperkatakan mengenai isu yang kita bincangkan pada hari ini. Cuma sekadar kita dapat mengemukakan pandangan-pandangan dari sudut pemikiran pihak kami, khususnya daripada Parti Islam Semalaysia PAS, dan saya dengan rendah diri memohon kepada semua pihak di dalam masyarakat kita yang sebelum ini rasanya telah membuat satu early judgement ataupun satu keputusan yang awal mengenai cadangan pindaan ini. Sebagai contohnya, Yang Berhormat Datuk Tan Sri Yang di-Pertua, di atas meja kita ahli-ahli Yang Berhormat Dewan Rakyat pada hari ini terdapat dua helaian, satu joint press statement yang telah dibuat oleh civil society yang bertarikh 5 hari bulan 4 yang bertajuk MPs urge to be present and vote against RUU 355 is fast track. Ini adalah satu joint statement yang telah dibuat oleh 67 NGOs daripada saya kira seluruh negara, daripada pelbagai kaum, pelbagai agama, yang mendesak supaya RUU cadangan meminda Akta 355 ini ditolak terus. Saya berpandangan bahawa adalah cukup baik ramai NGO-NGO yang berminat, yang concern, yang merasakan perlu mereka mengetahui mengenai RUU 355 ini. Tetapi adalah lebih baik kalau sekiranya rakan-rakan kita di kalangan NGO ini mendengar dulu penjelasan dan juga perbahasan, dan semua pihak yang mewakili NGO-NGO rakyat kita di luar, sama ada daripada ahli parlimen Islam ataupun bukan Islam, saya kira akan diberikan peluang yang sebaiknya untuk membahaskan usul ini. Saya ingin menyebutkan bahawa kami sebagai orang Islam, kita diajar di dalam Al-Quran supaya kita berlapang dada apabila kita mengadakan perbincangan. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, hatu burhanakum in kuntum sadikin. Bawalah pandangan dan juga hujah-hujah kamu apabila kamu berbahas dalam satu-satu isu, jika sekiranya kamu merasakan kamu adalah orang yang benar dalam hal itu. Jadi inilah harapan kita dalam kita membahaskan usul yang dibawa oleh Yang Berhormat Marang. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua,
Usul yang ada di hadapan kita sekarang ini adalah satu usul khusus yang melibatkan satu institusi kehakiman ataupun keadilan yang ada di dalam negara kita ini, iaitu Mahkamah Syariah. Atas dasar itu, saya berpandangan bahawa apabila hal ehwal mengenai kuasa Mahkamah Syariah ingin kita bincangkan di sini, saya kira adalah lebih elok saya mengambil sedikit masa di hadapan ahli-ahli yang berhormat, yang budiman sekalian, untuk kita mendengar ataupun meneliti sedikit mengenai sejarah ringkas Mahkamah Syariah dan juga perundangan Islam di Malaysia itu sendiri. Secara ringkasnya, Yang Berhormat Tan Sri Dipertua, Mahkamah Syariah di negara kita, asalnya tanah Melayu, kemudian menjadi Melaya, kemudian sekarang ini menjadi Malaysia, institusi Mahkamah Syariah itu sendiri mengikut sejarahnya telah wujud, established seiring dengan kedatangan dan juga penerimaan Islam sebagai agama bagi penduduk-penduduk majoriti dalam negara ini. Kalau kita melihat Islam yang berkembang pesat hari ini dan dianuti oleh majoriti rakyat Malaysia ini, asalnya dibawa oleh orang luar, oleh para pedagang dan juga pendakwah daripada Arab Parsi, daripada India dan juga daripada China sendiri. Inilah asal-usul kemasukan, pengembangan dan juga Islam itu sendiri diterima oleh masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita ini. Dari segi sejarah juga, Yang Berhormat Tan Sri Speaker, Parameswara, ini kita baca dalam sejarah, seorang raja yang memerintah Kesultanan Melaka, iaitu satu kesultanan pada masa itu, asalnya beragama Hindu. Tetapi akibat daripada penerimaannya terhadap agama Islam, dan dia juga berkahwin dengan puteri Raja Pasai, yang mana negeri Pasai itu negeri yang diperintah oleh Raja Islam, dia menganut Islam pada tahun 1409 menggunakan nama Sultan Megat Iskandar Shah. Kemudiannya raja ini telah memerintah suatu kesultanan yang besar yang meliputi seluruh tanah Melayu dan sebahagian daripada Pulau Sumatera. Itulah maksudnya Kesultanan Melaka. Seluruh tanah Melayu, sebahagian Pulau Sumatera yang termasuk di dalamnya negeri Indragiri, Kampar, Riau dan juga Lingga. Jadi ini Kesultanan Melaka, bukan hanya negeri Melaka yang sekarang ini timbul pula Sultan Melaka, bukan itu. Ini Kesultanan Melaka, the Melaka Sultanate. Jadi Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua, apabila wujudnya satu kerajaan yang mana ketua kerajaannya beragama Islam dan wujudnya pula satu sistem kehakiman pada masa itu, maka di sinilah bermulanya wujud satu institusi keadilan atau mahkamah yang dipanggil Mahkamah Balai. Mahkamah Balai ini menggunakan sumber daripada hukum syarak, sama ada dari segi keterangan atau evidence-nya, dari segi hukuman dan dari segi prosedurnya, dan Mahkamah Balai inilah yang dinamakan Mahkamah Syariah. Mereka menggunakan hukum-hukum ataupun undang-undang Islam, antaranya hukum Kanun Melaka dan juga undang-undang Laut Melaka pada masa itu. Baik, Yang Berhormat Yang Dipertua, Mahkamah Syariah wujud dalam kurun seawal kurun ke-13 dan juga kurun ke-14. Sehinggalah apabila negara kita ini atau negeri kita ini telah dijajah oleh penjajah-penjajah Portugis 1511, Belanda 1641 dan bermula dengan Inggeris di Pulau Pinang 1786 dan juga di tempat-tempat lain 1824. Di peringkat awal pemerintahan oleh penjajah-penjajah luar ini, institusi Mahkamah Syariah tidak terjejas langsung. Malahan diteruskan berada di dalam masyarakat dan diterima sebagai satu sistem kehakiman dan juga undang-undang yang diterima untuk semua masyarakat, sama ada Islam dan juga bukan Islam. Namun demikian, menjelang tahun 1920 dengan campur tangan daripada pemerintah British pada masa itu, ianya telah berlaku campur tangan dalam pentadbiran kehakiman di tanah Melayu, sehingga British mewujudkan dua sistem kehakiman, mewujudkan dua sistem mahkamah
satunya mahkamah adat yang mana hakimnya adalah daripada hakim Inggeris, dan satu lagi mahkamah syariah. Inilah asalnya wujud dua mahkamah. Walaupun demikian, Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, di dalam jurnal perundangan terdapat banyak kes-kes yang telah diputuskan oleh mahkamah British sendiri yang telah memberikan satu recognition ataupun satu pengiktirafan kepada undang-undang Islam. Saya ingin petik satu kes, iaitu kes Ramah melawan Latun. Ini sebagai contohnya, dua orang wanita telah membawa kes mereka ke Mahkamah Rayuan British, Mahkamah Rayuan Negeri-Negeri Bersekutu Selangor, Rayuan Sivil Bilangan 7 tahun 1927. Tiga orang hakim Inggeris telah menjadi hakim dalam kes ini, dan dua orang hakim iaitu Hakim Acton dan Hakim Thorn dalam penghakiman yang telah menyatakan dalam kes Ramah bin Latun ini bahawa undang-undang Islam bukanlah undang-undang asing di dalam negara ini, kata hakim ini. Bahkan ianya adalah undang-undang negeri ini, law of the land. Oleh sebab itu, undang-undang Islam perlu diberikan pengiktirafan oleh mahkamah. Itu kata dua hakim British di dalam Mahkamah Rayuan British yang melibatkan orang Islam di negeri Selangor. Yang Berhormat Tan Sri, sehubungan lanjutan daripada itu juga, apabila ada banyak perundangan yang telah diwujudkan oleh British, umpamanya Court's Ordinance 1948 dan juga Akta Mahkamah Rendah 1948, Mahkamah Syariah yang pada asalnya merupakan mahkamah di peringkat nasional telah diturunkan grade-nya menjadi mahkamah di peringkat negeri saja. Inilah permulaan bagaimana Mahkamah Syariah ini telah di downgrade oleh Inggeris sehinggalah ianya menjadi setengah-setengah pihak menganggap sebagai second class courts atau mahkamah kelas yang kedua. Sedangkan asalnya saya sebutkan tadi, mahkamah balai atau mahkamah syariah merupakan the one and only, dengan izin, mahkamah yang ada di dalam masyarakat di dalam negara kita ini. Baik, Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, itu kisah lama. Apabila kita merdeka, bagaimana yang semua kita maklum, sebelum merdeka, kerajaan British telah menubuhkan satu suruhanjaya, that is Reed Commission, yang mana diketuai oleh Lord Reed pada tahun 1956 dalam usaha untuk memberikan kemerdekaan kepada negara kita. Suruhanjaya ini telah membuat satu draft perlembagaan kepada negara Tanah Melayu pada masa itu, dan ianya telah diluluskan oleh British Parliament pada bulan Jun 1957. Kemudian dia dibawa ke Parlimen Tanah Melayu, telah diluluskan pada 15/8 tahun 1957, dikuatkuasakan sempena pada hari kemerdekaan 31 hari bulan Ogos tahun 1957. Ini asal usul perlembagaan negara, ya, perlembagaan persekutuan yang ada, yang digunakan oleh seluruh kita di negara ini pada masa ini. Saya ingin terus kepada topik yang kita bincangkan pada hari ini berdasarkan perlembagaan. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, kita semua maklum, saya yakin rakan-rakan saya, ahli-ahli Yang Berhormat, semua maklum mengenai satu peruntukan yang cukup penting yang ada di dalam perlembagaan persekutuan kita, iaitu yang dibuat berdasarkan perkara 74 dan perkara 77, di mana perlembagaan ini telah membuat mewujudkan jadual-jadual, yang mana jadual atau schedule yang diwujudkan oleh perlembagaan ini adalah jadual ke-9, 9 schedule, yang mana di dalam jadual ke-9 senarai perundangan ini dia bahagikan kepada 3 senarai sebagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat Maran tadi. Senarai 1 adalah senarai persekutuan, senarai 2 senarai negeri, dan senarai 3 adalah senarai bersama. Yang berkaitan dengan isu yang kita bincangkan pada hari ini, Yang Berhormat Tan Sri Speaker, adalah senarai 2, iaitu yang berkaitan dengan senarai negeri. Walaupun yang kita bincang ini adalah undang-undang persekutuan, tapi disebutkan dengan jelas dalam senarai negeri.
Butiran satu senarai negeri di dalam jadual ke-9 adalah satu peruntukan dalam perlembagaan yang menerangkan bidang kuasa negeri-negeri yang ada di Malaysia ini yang berkaitan dengan hal ehwal agama Islam dan juga penganut agama Islam termasuk institusi Mahkamah Syariah. Kalau saya diizinkan baca sepintas lalu sepotong ini, butiran satu. Hukum syarak dan undang-undang diri dan keluarga bagi orang-orang yang menganut agama Islam termasuklah hukum syarak yang berhubung dengan mewarisi harta, wasiat dan sebagainya dan terusnya. Saya tak perlu bacakan. Yang saya nak tekankan di sini ialah senarai dua butiran satu ini mengenai undang-undang syariah dan juga undang-undang diri, personal law, dan juga undang-undang keluarga bagi orang-orang yang menganut agama Islam. Jadi dalam butiran ini seterusnya dikatakan bahawa bidang kuasa negeri ini adalah untuk mengadakan dan menghukum kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh orang-orang yang menganut agama Islam terhadap rukun Islam. Orang yang menganut agama Islam saja terhadap rukun-rukun Islam dan juga mengenai perkara yang berkaitan dengan Mahkamah Syariah dikatakan keanggotaan, penyusunan dan acara bagi Mahkamah-Mahkamah Syariah yang akan mempunyai bidang kuasa hanya ke atas orang yang menganut agama Islam saja. Tiga perkara ditekankan di sini. Satunya hukum syarak mengenai orang yang menganut Islam. Yang kedua, mengadakan undang-undang mengenai kesalahan jenayah syariah yang dilakukan oleh orang Islam. Dan yang ketiganya, Mahkamah Syariah, ini jelas disebut dalam perlembagaan, yang akan mempunyai bidang kuasa hanya ke atas orang yang menganut agama Islam saja. Disebut expressly secara tersurat di sini hanya untuk orang Islam. Tetapi sebahagian di bawahnya disebut berkaitan dengan Akta 355 ini, walaupun Mahkamah Syariah ini diwujudkan oleh kerajaan negeri untuk digunakan terhadap orang Islam di negeri tersebut, tetapi Mahkamah Syariah negeri ini tidak mempunyai bidang kuasa mengenai kesalahan-kesalahan kecuali setakat yang diberikan oleh Undang-Undang Persekutuan. Ini jelas di dalam jadual ke-9 senarai 2 butiran 1. Jelas di sini. Jadi yang saya nak kaitkan ialah Mahkamah Syariah terpakai hanya ke atas orang Islam saja. Yang kedua, Mahkamah Syariah terhad kepada perkara-perkara yang disebut di dalam butiran satu saja di dalam senarai dua. Maknanya tidak termasuk di dalam kes-kes yang disebut di dalam senarai persekutuan. Yang ketiga, Mahkamah Syariah adalah tertakluk dan mengikut had hukuman maksimum yang ditetapkan oleh satu undang-undang persekutuan. Dengan kata lain, dia boleh buat mahkamah, dia boleh isi hakim di situ, boleh isi kaki tangan, tetapi kuasanya mesti datang daripada persekutuan. Jadi di sinilah Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, wujudnya Akta 355. Akta 355 ramai yang mengatakan bahawa tidak mengikut perlembagaan, is unconstitutional. Saya nak jelaskan di sini bahawa berdasarkan perlembagaan persekutuan, the supreme law of the country, ya, perlembagaan ini, jadual 9 senarai 2 butiran 1 undang-undang mengenai kuasa Mahkamah Syariah perlu dibuat oleh parlimen, dan itulah wujudnya Akta 355. Jadi dengan kata lain, saya nak menghujahkan bahawa Akta 355 adalah satu undang-undang yang dibuat oleh parlimen berdasarkan punca kuasanya adalah jadual ke-9 senarai 2 butiran 1. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua, berdasarkan kepada peruntukan perlembagaan inilah, maka Akta 355 telah diwujudkan oleh Parlimen Malaysia pada 3 hari bulan 3 tahun 1965 dengan tujuan untuk, sebagaimana ditentukan oleh perlembagaan, Akta 355 ini bertujuan untuk memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah di negeri-negeri dalam kes-kes jenayah syariah. Bukan kes sivil, kes jenayah syariah. Inilah undang-undangnya. Dan
sebagai seorang peguam, saya mungkin boleh sedikit membuat perumpamaan mengenai mahkamah-mahkamah siber yang ada dalam negara kita ini. Yang pertamanya, saya nak sebut mahkamah siber, mahkamah rendah di dalam negara kita ini, iaitu mahkamah session dan mahkamah magistrate. Dia ada akta yang memberi kuasa kepada mahkamah session dan magistrate, iaitu yang disebut akta mahkamah akta mahkamah rendah 1948 ataupun Subordinate Court Act 1948. Akta ini memberi kuasa kepada mahkamah session di dalam section 64. Akta ini juga memberikan kuasa kepada mahkamah magistrate di dalam section 87. Ini undang-undang yang beri kuasa kepada mahkamah siber. Yang kedua, untuk mahkamah tinggi, mahkamah rayuan, mahkamah persekutuan yang juga mahkamah siber, ada juga undang-undang yang memberi kuasa kepada mahkamah ini. Section 222 kepada mahkamah tinggi, section 60 kuasa kepada mahkamah rayuan, section 92 kepada mahkamah persekutuan. Jadi kalau mahkamah siber ada undang-undang yang beri kuasa kepada dia, maka Akta 355 lah undang-undang federal yang beri kuasa kepada mahkamah syariah. Jadi tidak ada benda yang pelik. Mahkamah syariah untuk orang Islam ini, mahkamah siber undang-undangnya dua, mahkamah syariah undang-undangnya satu saja, iaitu Akta 355, Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah tahun 1965. Mana jelas, tidak perlu satu pertikaian di kalangan pimpinan masyarakat maupun kita ahli-ahli parlimen untuk kita persoal apa ini Akta 355, hantu ke apa? Sebab semua orang takut Akta 355. Jadi kalau kita tidak tahu apa itu 355, tapi kita takut kepada 355 sampai macam-macam ugutan, saman dan sebagainya, saya kira seolah-olah kita ni takut hantu lah. Kita takut tapi kita tidak tahu apa itu hantu dan bagaimana rupanya. Ya. Tan Sri, terima kasih Tan Sri yang dipertua. Ya, terima kasih Kota Baru. Saya mengamati sebentar tadi ucapan yang telah pun dikemukakan. Jika sekiranya kita telah jelas bahawa pada konteks perlembagaan ataupun juga syariat Islam itu sendiri, bahawa pelaksanaan Islam dan syariatnya ini sebenarnya tidak melibatkan, apalagi memaksa non-Muslim untuk menerima pakai hukuman yang telah pun ditetapkan oleh syarak, termasuk juga undang-undang yang telah dimaktubkan di bawah Akta 355 ini. Maka daripada situ, setujukah kalau saya sebut bahawa tiadalah kewajaran rasa bimbang dan juga rasa curiga daripada mana-mana pihak, termasuklah non-Muslim, terhadap pindaan Akta 355 yang sedang dikemukakan ini? Terima kasih. Terima kasih sahabat saya Temeluh. Saya amat bersetuju dengan pandangan beliau dan mohon dimasukkan sebagai sebahagian daripada ucapan saya. Terima kasih. Yang Muhammad Tan Sri Petua, saya nak teruskan kepada sedikit kronologi Akta 355 ini. Kita tahu bahawa 355 ini telah dibawa oleh pihak kerajaan. Kerajaan yang memerintah pada masa itu telah membawa satu bil yang dibawa oleh kerajaan untuk mewujudkan Akta 355. Berdasarkan kepada Hansard, saya ada compilation Hansard, persidangan yang dilakukan pada 3 hari bulan 3 tahun 1965. Akta 35 pada masa itu telah dibawa ataupun dicadangkan oleh seorang ahli parlimen, iaitu Yang Berhormat Encik Abdul Rahman bin Yaakob, ataupun selepas itu bernama Tun Abdul Rahman Yaakob, seorang ahli parlimen daripada Sarawak. Masa itu dia tak ada bahagian, hanya Sarawak. Jadi rakan-rakan saya daripada Sarawak patut berbangga, Akta 35 dibawa oleh orang Sarawak. Dan ini adalah dia membuat satu jasa yang besar kepada mahkamah syariah. Kemudian disokong oleh seorang ahli parlimen Yang Berhormat Haji Abdul Hamid Khan bin Syaukat Ali Khan daripada Batang Padang. Dan rang undang-undang ini, Yang Berhormat Tan Sri, telah dibahaskan oleh 6 orang ahli parlimen yang kesemuanya adalah ahli parlimen Islam yang membahaskan.
Yang Berhormat Marang pernah sebut dalam ucapan beliau sejak tadi dan juga sebelum ini bahawa pada masa Parlimen membahaskan rang undang-undang 355 ini, ramai tokoh-tokoh yang terkenal established di kalangan ahli parlimen bukan Islam berada di dalam Parlimen Tanah Melayu pada masa itu atau Melaya pada masa itu, antaranya Yang Berhormat Lee Kuan Yew, ahli parlimen Singapura, ada dalam parlimen. Yang boleh saya sebut lagi, Dr. Tan Chee Koon, ahli parlimen Batu, ada dalam parlimen pada masa itu, anaknya ada di sini, Wangsa Maju. Kemudian Dr. Lim Chong Yew, ahli parlimen daripada Tanjung, C.V. Devan Nair daripada Bangsa, dan juga Encik Muhammad Khair Johari daripada Kedah Utara, Kedah Tengah. Okey, rakyat. Inilah orang-orang tokoh-tokoh. Saya nak sebut, Tan Sri, bahawa betapa pada masa itu kita ahli-ahli parlimen mempunyai satu sikap untuk menghormati kepentingan rakyat dalam negara, tak mengambil kira kepentingan ataupun apa-apa curiga, prejudis mengenai ini. Saya tabik kepada ahli-ahli parlimen pada masa itu, terutama yang bukan Islam, yang tidak pun membahaskan dan tidak menunjukkan penentangan, dan rang undang-undang ini diluluskan tanpa pengundian. Ini adalah satu perkara yang cukup cantik pada masa itu. Dan tahun 1965, Parlimen telah meluluskan satu undang-undang 355 ini yang memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah dalam bidang kuasa jenayahnya, iaitu denda RM1,000 saja dan juga hukuman penjara 6 bulan saja, very very low. Jadi inilah yang diberikan kepada ahli-ahli, kepada Mahkamah Syariah. Saya nak petik beberapa ucapan tokoh-tokoh yang membahaskan rang undang-undang pada tahun 1965, yang mana telah memberikan satu gambaran mengenai rang undang-undang yang dibincangkan ini dan undang-undang yang nak diluluskan. Seorang ahli parlimen, ahli parlimen Pasir Putih, Yang Berhormat Encik Muhammad Asri Muda, dalam ucapannya telah mengajukan satu soalan kepada pihak kerajaan. Dia sebut, Tuan Yang di-Pertua, pengemukaan rang undang-undang yang mengenai Mahkamah Syariah ini pada pandangan saya adalah satu percubaan yang baik dalam langkah awal bagi menyatukan kedudukan perjalanan Mahkamah Syariah di seluruh negara kita. Dalam pada itu, ini soalannya, saya suka meminta jaminan daripada Menteri Yang Berhormat bahawa hak-hak sekatan bagi hukuman yang paling berat di dalam kesalahan jenayah sebagaimana yang tercantum dalam fasa 2 dalam rang undang-undang ini bukanlah sebagai satu hak yang mutlak. Yang saya maksudkan hak yang mutlak iaitu mati yang tidak boleh ataupun tidak boleh dipindah-pindah atau diubah-ubah lagi. Itu soalan kepada Yang Berhormat Menteri pada masa itu. Yang Berhormat Menteri Encik Abdul Rahman Yaakob, menteri yang membawa usul ini, menjawab dalam itu, Tuan Yang di-Pertua, ahli Yang Berhormat daripada Pasir Putih telah menimbulkan satu soalan, iaitu beliau berharap bahawa tingkatan hukum yang tersebut dalam clause 2 dalam rang undang-undang ini tidak merupakan satu tingkatan yang tidak boleh dipindah dan diubah. Dalam menggunakan perkataannya ialah bukan satu undang-undang yang mutlak. Jawapannya, ya, kata menteri itu. Kerana parlimen boleh membuat, parlimen boleh mengubah undang-undang, parlimen boleh meminda undang-undang, parlimen boleh memangsuhkan undang-undang. Itulah jawapannya. Kalau parlimen berfikir di masa akan datang, hukuman tersebut di dalam clause itu tidak mencukupi, ianya boleh diubah. This is my point. Ini adalah jawapan. Baru boleh. Ya. Terbaru boleh tanya sikit. Sudah. Okey, terima kasih. Terima kasih Ketua Baru. Terima kasih, saya mengucapkan terima kasih kerana berkongsi sejarah tahun 1965. Saya rasa saya nak tanya satu soalan saja. Kalau kita lihat tahun 65 tu, yang bawa bil itu adalah kerajaan. Walaupun di situ ada wakil daripada PAS, iaitu Dato' Asri Muda, apa ni, yang ketika tu jadi ahli parlimen Seputih, Kota Seputih, Pasir Seputih di Kelantan. Dan saya rasa saya buat assumption masa tu tak timbul lah kalau orang tak sokong akan ditanam di jirat Cina lah, masa tu lah. Tapi sekarang ini kita lihat dua soalan. Satu soalan,
Kalau masa tu kerajaan boleh bawa, adakah masa tu kerajaan dapat persetujuan daripada majlis raja? Itu yang pertama. Yang keduanya, kalau kita lihat kepada tahun 65 tu, maknanya kerajaan boleh bawa. Kenapa pada tahun ini kerajaan tak nak bawa? Kenapa seropas bawa? Ha, itu nak tanya. Terima kasih kepada sahabat saya yang terpelajar Sepang. Soalan yang pertama, saya boleh mengesahkan di dalam Dewan ini setelah kajian saya buat bahawa Akta 355 pada tahun 1965 dan juga pada tahun 1984 dipindah lagi 1989 tidak dibawa untuk mendapat perkenan raja. This is my statement. Yang kedua, kenapa pada 1965 kerajaan bawa, kemudian tahun 2016-17 ni PAS bawa? Itu kena tanya kerajaan. Tapi jawapan saya boleh menyatakan bahawa standing order adalah jelas. Kita berpandukan kepada undang-undang dalam parlimen, standing order. Untuk membuat sesuatu pindaan kepada satu undang-undang ataupun membuat undang-undang baru, dia ada dua cara. Satunya oleh kerajaan. Kerajaan bawa bil. Yang keduanya, Peraturan Mesyuarat 49 very very clear. Any member of parliament boleh membawa apa yang disebut ahli rang undang-undang persendirian, private members bill. So bila ada dua cara, ada dua pintu kita nak masuk, kita masuk pintu A boleh masuk pintu B. Kita tak boleh kata yang masuk pintu A itu salah ataupun masuk pintu B salah. Jadi dua-duanya betul asalkan berpandukan kepada peraturan dan juga undang-undang. Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat Tan Sri Yang Petua, itu tahun 1965. Bila selepas 19 tahun kemudian, sebagaimana P. Ramlee sebut, 19 tahun kemudian, rang Akta 355 ini telah dipinda sekali lagi pada tahun 1984. Sebagaimana kita semua maklum, tahun 1965 bidang kuasa jenayah hanya 1,006 bulan. Jadi dirasakan mungkin selepas 19 tahun, dipindah pada tahun 1984, dibahaskan selama 3 hari, 10, 11, 12 hari bulan Oktober 1984. Pencadang atau pembawa usul pindaan ini, rang undang-undang pindaan ini adalah Timbalan Menteri di JPM pada masa itu, Yang Berhormat Dr. Muhammad Yusof Noor. Penyokongnya adalah Yang Berhormat Datuk Razi Syed Ahmad, iaitu Timbalan Menteri KDN saya rasa, daripada Kanga. Dibahaskan oleh 10 orang ahli parlimen, semuanya juga Muslim. This is what happened in 1984, dengan izin. Pada masa itu, Yang Berhormat, tadi saya sebut ramai yang ada dalam parlimen. Yang Berhormat Lee Kim Sai, Ulu Selangor. Pada masa itu ada Yang Berhormat Tan Kun Suan, Damansara. Ada pada masa itu Datuk Liu Sip Hon, Shah Alam. Pada masa itu belum lagi Shah Alam ni, Liu Sip Hon. Dan saya nak sebut juga, pada masa itu juga adanya sahabat saya Dr. Tan Seng Giao daripada Kepong, tahun 94. Ada juga pada masa itu the late Mr. Karpa Singh yang kita hormati daripada Jelutong. Dan ada pada masa itu yang saya hormati, Yang Berhormat Lim Kit Siang daripada Kota Melaka, sekarang ini Gelang Patah. Semuanya ada tokoh-tokoh. Dia sudah lari. Tapi yang membahaskannya adalah rakan-rakan mereka pada masa itu, ahli parlimen Islam. Tidak pun dibahas oleh ahli parlimen bukan Islam, tidak pun ditentang oleh ahli parlimen Islam. Saya tabik sekali lagi kepada mereka ini yang merupakan tokoh pada masa itu. Alhamdulillah, setelah dibahaskan, Akta 355 ini telah dipinda pada akhir persidangan 12 hari bulan 10 tahun 1984. Bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah telah dinaikkan daripada 1,000 kepada 5,000. Penjara daripada 6 bulan kepada 3 tahun. Hukuman sebat pada tahun 65 tak ada hukuman sebat, diadakan 6 kali sebatan. Itu yang telah
buat pada tahun 1984. Satu lagi yang berhormat Tan Sri yang betul. Saya nak sebut ini sejarah yang ramai orang tak tahu. Apabila lulus dalam Dewan Parlimen, sebagaimana biasalah, bil ini telah dibawa ke Dewan Negara. Saya nak maklumkan dengan jelas daripada handset yang ada ini, pada 18 hari bulan 12 tahun 1984, Yang Berhormat Tan Sri, bil ini telah dibawa ke Dewan Negara, yang mana pencadangnya adalah Yang Berhormat Datuk Razi Shah Ahmad, Ahli Parlimen Kangar, Timbalan Menteri Dalam Negeri. Penyokongnya Yang Berhormat Paling, tahu siapa? Yang Berhormat Paling pun tak tahu. Yang Berhormat Datuk Dr. James P. Ong Kili, Ahli Parlimen Tuaran yang juga Menteri Kehakiman pada masa itu. Inilah orang yang menyokong pindaan kepada Akta 355 di Dewan Negara. Saya tabik sungguh. Inilah keterbukaan yang ada dalam negara kita dalam konteks keharmonian yang telah diwujudkan selepas kemerdekaan. Tak laluan. Tan Sri, terima kasih. Saya juga tertarik apa yang disebut oleh Yang Berhormat Kota Baru berkenaan bagaimana keterbukaan jiwa besar yang telah ditunjukkan oleh pimpinan-pimpinan yang lama, tokoh-tokoh yang lama walaupun dia bukan beragama Islam. Apa pandangan Yang Berhormat seorang ahli parlimen yang rakyatnya ada rakyat Islam dan rakyat bukan Islam? Sepatutnya mereka sama-sama menjaga kepentingan ataupun kehendak rakyat Muslim dalam dan menghormati hasrat rakyat Islam di bawah jagaannya. Jadi apa pandangan Yang Berhormat jika berlaku sebaliknya, sedangkan kita sebagai ahli parlimen yang rakyat orang Islam juga mengundi kita, maka sepatutnya kita juga menghayati dan menghormati inspirasi umat Islam. Apa pandangan Yang Berhormat? Terima kasih kekanda saya Yang Berhormat Rantau Panjang.